Operasi pencarian mangsa tanah jelus di Masjid India di Kuala Lumpur pada 26 Ogos yang menggunakan jata pembersih saluran paip bertekanan tinggi masih diteruskan sehingga kini. Ketua Polis Daerah Dam Wangi, Assistant Commissioner Sulizmi Afandi Sulaiman berkata, teknik penyemburan air bertekanan tinggi itu dilakukan selepas mendapati terdapat objek atau serpihan yang menghalang laluan air di dalam lorong kumbahan. Beliau berkata operasi dijalankan sejak awal pagi tadi secara berperingkat yang kini sudah masuki operasi keempat dan dijangka berterusan sehingga objek berkenaan dapat dipecahkan. Beliau berkata demikian pada sidang media di lokasi kejadian di Masjid India di Kuala Lumpur pada 26 Ogos. Mula selanjut, Sulizmi Afandi berkata penggunaan teknologi kamera melalui dua teknik iaitu push rod dan crawler yang dimasukkan ke dalam setiap lorong kumbahan dapat membantu pengesanan objek. Menurutnya, kamera itu mampu bergerak pada jarak antara 80 sehingga 100 meter yang dapat merekodkan setiap objek yang berada di dalam lorong kumbahan berkenaan.